Kerajaan Persekutuan memperuntuk lebih RM221,000 untuk pembayaran insentif terakhir kepada 60 petani di kawasan Bacok melalui projek NKEA Padi EPP kedua musim utama 2014-2015. Setiap petani menerima bayaran insentif antara RM480 hingga RM16,600 pada setiap musim dan jumlah tersebut dianggap amat lumayan berbanding penanaman secara komersial sebelum ini. Penyelaras Parlimen Bacok Datuk Dr. Alias Husin berkata selepas ini petani boleh meneruskan penanaman padi kerana peserta masih terikat dengan kelangsungan projek NKEA sehingga tahun 2020. Golongan petani terbabit diminta mempertingkatkan lagi hasil pertanian mereka dengan dibantu IADA Kemasin Semerak. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian dan bayaran insentif kepada 60 petani di bawah projek NKEA Padi EPP di Bacok, Kelantan. Tahun ini pelaksanaan akan diperluas kepada bendang di kawasan Kuau, Rusa Mujur dan Padang Badak membabitkan kawasan seluas 200 hektar. Bantuan-bantuan yang diberi oleh kerajaan ini adalah untuk semata-mata untuk membolehkan sektor padi ini, sektor penanaman padi mendapat hasil yang tinggi, menambahkan peluang kerja dalam masa yang sama untuk menambahkan apa ni dia punya pemakanan negara kita. Menurut Datuk Dr. Ilyas, projek ini menggunakan pakai konsep mini estate padi yang diurus secara berpusat di mana petani perlu menyerahkan sawah mereka selama 10 musim berturut-turut kepada pihak swasta untuk melaksanakan kerja-kerja tersebut. Setiap petani perlu menyerahkan bayaran sebanyak RM70 setan sebagai upah kepada pihak yang menguruskan projek tersebut. Terima kasih kepada AIDA dan kerajaan pusat kerana memberi sumbangan dan memberi galakkan kepada petani-petani. Kita terima syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala hari ini dapat insentif untuk sumbangan kita buat padi dan mendapatkan hasil yang banyak dan untuk membaiki tanah bawah. Mengucapkan banyak terima kasih kepada AIDA Kemasin Semerak menerima hari ini membuat pembayaran insentif untuk meningkatkan hasil